Ini protes. Kecil jing dia tuah protes di pandola hen tuah hadir dengan di sukum lah kini hen. Hello guys. Kak Tom sangat demo tu. Ya tu. Ini kon hit dia. Eh, Tom sang tu, Tom sang tu, Tom sang tu. Tom sang tu. Okey. Ini kata. Bu yang apa ni? Hei, nak apa ni? Pergi. Kilau. Ini, ini protes asal Pulau Nau. Nanti hotel pun ah, kalau suruh orang tua tim lu lain, guys. Dia bang tim jet lain, tengah tim hen amun munah hong kim jep nai kim jep nu lai hi hai ta tuang ka khop chim yeng kao ve yi ki nga nga nao ve Asam polis normal blood, normal blood. Tu nih, dia wahai protes ah, kaki buat ni, buat kaki buat dia tak. Ini kiri dia suat ni, nak nak mai lah. Namanya itu masalah mukau suruh orang ni bawa dia. Si tu mana ni, ni orang sepatutnya. Ini panahi keho. HWMR Women Association le, Kuki Women Association teno ya, hice rally hi kebolohin, hice hi keho kebol di dalam sini le, lang sinot Rotary aku naku, kini cie aku tin lalfil aku naku Rotary chan, kalau tinggal di silang aku naku, silang council chan Kuki bel kebal le di rally kebol di wahie tu ni panah ya, hice hi azie cie ham dia hi le, mar pasal tum. Sepaihon azie bayat ha azie uba cewa azie aju nunghan kipin la government juga nai nantinga kebol di uhi eh tu nyapa lah eh. Oleh kipau mesing, oleh. Mau sepaih buat eh, mumpet tu ni bang kenti jangan eh. Sok sok terok sok terok terok. Ali tulang. Anjing ni ngah, boleh pasal panti itu, anjing ni ngah terus kayak salti itu. Okay. Hi guys, habis itu ya. Kita akan dipanggilkan protes di sini lagi. Contoh tak begak, tak bukan tak hilang sih. Bro. Guys, dah cepat di lain, terus ini, siap di lain.
Tuh ada kulit ini sama hati-hati. Lain-lain, Pak.